Pertama kali jumpa. Masak, packing, terus boleh makan. Kali letak dah. Sekejap je habis Minyak 200 kilo. 200 kilo Macam nak buat simen bang Ini umpama macam kita pergi kilang kan? Kilang bergerak. Kilang bergerak Oh, best. Dah 2 kali letak dah. Sekejap je habis Ui, laku betul. Bangku pun kosong. Letak habis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masih lagi berada di event AEON Kinta City. Setelah kita ronda dan setelah kita dah habiskan buat konten video tentang lamb shank, dan hari ni kita jumpa satu benda yang pelik. Apa yang pelik? Ada satu buah mesin gergasi yang didatangkan dari sebuah kilang yang besar ke dalam event ni, yang membuatkan saya rasa macam wow, apa tu? Wow, apa tu? Macam unik, macam pelik. Jadi saya nak jemput semua penonton-penonton untuk tengok video ni, cara penyediaan dan pembuatan dia. Yang sini sangat ramai orang. Kali dia jual ratusan kilo minyak yang dipakai. Dan sebelum tu jangan lupa like, share dan juga subscribe. Jom kita tengok. Let's go. You told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there in my mind, but I just don't know. Kosong kuali ya bang Minyak 200 kilo. 200 kilo Masak dah tu. Boleh kejap je. Oh, Makan nasi lagi sedap. betul. Kalau yang berperisa lagi sedap. Oh, ada berperisa pun ada? Ada. Ni original Dia tak pakai perisa. Senyum. Oh, kira ini boleh beli makan panas-panas Oh, terus packing je. Oh, ditimbang lah tu. Berapa ratus gram? 500 gram. Harga berapa? RM16. RM16. Pertama kali jumpa. Masak, packing, terus boleh makan. Lalu kita jumpa kat shopping complex yang dah siap packing. Betul. Okey, ini dah boleh dijual dah. Ya. Ini flavor apa? Cheese. Cheese, Original dengan BBQ. Dengan BBQ. Ini umpama macam kita pergi kilang Kan? Kilang bergerak. Kilang bergerak Nasi tak ada, Mai. Kak Tia, original apa tu? Oh, ini yang berperisa lah. Ni mentah dia lain. Dia sekejap je bang 10 saat. 10 saat 10 saat. Oh, ini yang perisa apa ni? BBQ. Okey, masuk sini pula. Itu flavor dia bang. Flavor BBQ lah. Okey. Ini biar dia pusing kejap lah. Macam nak buat simen bang Okey, siap lah tu. Oh, okey, jadi sini kena clear dulu lah. Untuk flavor punya pula. Mantap. Oh, best betul. 500 gram Harga semua sama Ya, sama. Sama. Oh, best. Dapat makan panas-panas Nak satu lagi yang panas-panas? Boleh. Oh, bukan senang ni dapat makan panas-panas ni. Kita makan panas-panas. Bismillah. Sedap ah. Boleh rasa di sini Ini apa? Yang ini cheese. Okey, kita cuba. Bismillah. Yang cheese It's a new day for a high. It's another day to try to get by. And ooh, yeah, I'm feeling now every second day.
Ya. Kalau yang ni BBQ. Okey. Boleh tak? Yang mana? Yang satu. Kalau penonton saya nak tengok nak dapat kat mana? Biasa kita masuk event-event dengan kita ada kedai kat Johor. Ada Facebook, TikTok. Ada Facebook Ruslan Food Manufacturing. Pada hari ketiga, sudah hari ketiga. Akhir pada hari esok, kami harapkan anda dapat terus berikan sokongan terhadap festival yang berlangsung di sini. Dan pokoknya Ini masih sama BBQ. cari dan Lagi satu apa? Keju bawa pulang di mana kita ada pertanyaan juga ada pertemuan artis yang hidup anda di tempat pertama dan juga pada malam nanti kita akan hidup bersama kita bersama banyak kedai hidup dan malam ini kita bersama. Dah 2 kali letak dah. Sekejap je habis Wih, aku tu. Bangku pun kosong. Letak habis je. Dia biar cepat kalau tak dia lemah. Ya. 3. Kabarnya baju tertentu kerana itu adalah produk limited edition dan harga jadi ramai dapat guna cuan itu produk yang limited edition. Bang, terima kasih banyak. Terima kasih Baik. Allah, terima kasih banyak. Semoga bertambah rezeki. Terima kasih tau. Bad little flex, she wanna know me. I stay low key, all gas, no brakes, baby. Let them hoes sleep. Body on 10, make your girl OD. I get in my way, never out of my lane. Feel like you the one and I'm on one. So what it's gonna be? Baby, squad up, we finna go deep. Riding on a team, got what you need. Baby, won't you keep me company? Give me something to do when I get lonely. I got something for you when we get home. If you let me put it down, when I hit the town, you should ride on me. Keep your minds on me. On try, baby, I think you should side with me. Stay solid one time if you lie with me. Just promise you never lie to me. Keep the moves on tuck, I know it's all up. Everything